Lisa Surihani diterbitkan oleh Wikipedia. Datin Lisa Surihani Mohamad ialah seorang pelakon, model, pengacara televisyen dan jurucakap produk Malaysia. Beliau mula bergiat aktif dalam dunia hiburan tanah air sejak 1997 ketika berusia 11 tahun menerusi iklan Ovaltine yang menjadi kemunculan sulungnya di televisyen. Penampilan pertama Lisa di layar kaca ialah menerusi drama Gergasi, seterusnya membuat kemunculan sulungnya di layar lebar pada 2006 menerusi peranannya sebagai Lara dalam filem Goodbye Boys arahan Bernard Chowley, sebelum meraih pengiktirafan meluas menerusi filem I'm Not Single yang melayakkannya menerima anugerah pelakon harapan wanita di Festival Filem Malaysia ke-22. Selepas I'm Not Single, Lisa membintangi filem Jangan Pandang Belakang Congkak sebagai Mustika Sudirman, filem aksi 2010 V3, Samsung Jalanan yang mana watak kamsah lakonannya telah melayakkan beliau menerima pencalonan bagi kategori pelakon pembantu wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-23. Filem lakonannya Lagenda Budak Setan yang mana Lisa memegang watak utama sebagai Ayu telah melayakkannya menerima anugerah pelakon wanita terbaik di FFM 23 dan pelakon filem wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2011. Sepanjang kerjaya lakonannya, Lisa telah bekerjasama dengan ramai rakan seangkatannya termasuk Farid Kamil, Shahizi Sam, Aaron Aziz, Nur Fazura dan Maya Karin. Bagi peranannya sebagai duta dan jurucakap produk, Lisa telah menjadi duta dan jurucakap bagi pelbagai jenama dan produk termasuk Lip Asia Color, Fresh Look Rizona, DG, Garnier, Sophie Bodai Fit dan Marigold Peel Fresh. Sebagai pengacara, beliau telah mengacarakan program televisyen termasuk Down Memory Lane, Mari Menari dan HBO Central. Pada Februari 2017, Lisa dilantik sebagai duta muhibah UNICEF Malaysia. Kehidupan awal. Beliau dilahirkan sebagai Lisa Surihani binti Mohamad pada 23 Mac 1986 di Pusat Perubatan Pantai, Bangsa, Kuala Lumpur kepada ibu bapanya, Siti Amirah binti Ahmad dan Allahyarham Mohamad bin Mahbub. Beliau ialah anak keempat daripada lima adik beradik dan mempunyai tiga abang serta seorang adik lelaki. Lisa merupakan anak perempuan tunggal dalam keluarganya dan berdarah kacukan Melayu, Cina, India dan Arab. Ketika berusia 3 tahun, keluarganya menetap di Jalan Gerni, kemudian berpindah ke Kampung Pandan. Beliau dinamakan sebagai Lisa Surihani kerana nama Surihani ialah daripada bapanya dan Lisa ialah pilihan ibunya. Lisa mendapat pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Sri Inai semasa zaman sekolah rendah dan menengah. Beliau berkelulusan dalam bidang undang-undang daripada College University HELP dan University Aberystwyth di Wales, United Kingdom dan mempunyai ketinggian 158 cm. Kerjaya 1997 hingga 2011 permulaan kerjaya dan puncak populariti. Pada tahun 1997, Lisa Surihani memulakan kerjaya lakonannya sebagai pelakon kanak-kanak menerusi iklan susu coklat Ovaltine, ketika itu beliau berusia 11 tahun. Ia menjadi iklan pertama yang dijayakan oleh Lisa, setelah itu beliau lebih banyak muncul dalam beberapa iklan di televisyen, termasuk iklan McDonald's dan Hotlink. Siti Nurhaliza Fantasia Tua bersama Datuk Siti Nurhaliza turut menjayakan iklan selama seminit ini ialah Sazi Falak dan Nadia Nisa. Kemunculan pertamanya di televisyen ialah menerusi drama Gergasi di TV1 pada 2002 dan kemudian diikuti oleh drama Ayah Kami juga bersiaran di TV1. Pada 2006, beliau membuat kemunculan filem cetera sulungnya menerusi filem Goodbye Boys lakonan Razif Hashim dan Nasti arahan Bernard Chowley yang mana beliau memegang watak sebagai Lara. Dua tahun kemudian, pada 2008, namanya mula menjadi perhatian ramai apabila beliau melakonkan watak sebagai Maya menerusi filem romantik yang juga filem kedua lakonannya I'm Not Single arahan Pierre Andre lakonan bersama Farid Kamil, Awal Asyari dan Intan Ladiana yang menandakan gandingan pertamanya bersama Farid. Filem ini melayakkan beliau menerima anugerah pelakon harapan wanita di Festival Filem Malaysia ke-22 pada 2009. Lisa berlakon bersama Remy Ishak dalam siri drama romantik Obsesi arahan Murali Abdullah yang disiarkan di TV3 pada 5 November hingga 28 Disember 2008. Lisa menjayakan watak utama sebagai Suriati yang merupakan isteri kedua Tengku Azizuddin yang telah kematian isteri. Lisa membintangi telefilm pertama lakonannya, Ponti Anak Remaja bersama pelakon utamanya, Liana Jasmai yang memulakan tayangan perdana di Astoria pada 23 Mac 2009.
Pada 22 April, beliau berlakon bersama Yana Samsudin dan Rosita Che Wan sebagai pelakon utama untuk drama Tiga Janda yang bersiaran di Astro Prima. Lisa memegang watak utama sebagai seorang janda yang bernama Intan. Beliau menjayakan watak wanita misteri bernama Mustika Sudirman dalam filem seram komedi arahan Idham, Jangan Pandang Belakang Congkak lakonan Shahizi Sam, Lan Pat Pat dan Chad Farish yang ditayangkan pada 4 Jun. Beliau kemudiannya menghidupkan watak antagonis bernama Kamsah dalam filem aksi permotoran V3 Samsung Jalanan, dikeluarkan pada 11 Mac 2010. Filem ini merupakan arahan sulung Farid Kamil dengan lakon layar oleh Farid dan Sophie Jikan. Lisa berkata mengenai wataknya, pada mulanya Farid ingin menggunakan nama Melo kepada watak saya. Dengan sekali gurauan dalam corong telefon, terkeluar nama Kamsah daripada mulut saya tanpa disangka. Bagi menghidupkan watak Kamsah, beliau diminta oleh Farid untuk menghisap rokok bagi menyesuaikan imej Kamsah yang tidak banyak bercakap. Beliau dan Farid sekali lagi bergandingan menerusi filem Semerah Cinta Steel Tu arahan Ahmad Idham. Di samping itu, Lisa berpasangan bersama bekas penyanyi kumpulan Rufiga, Syed Hussein menerusi drama Adamaya arahan Muhammad Feroz Abdul Kadir dan ditulis oleh Zariha Hassan yang bersiaran di slot Akasia TV3 pada 6 April 2010. Drama ini turut dibintangi oleh Allahyarham Faizal Yusof yang meninggal dunia pada sambutan Tahun Baru 2011. Lisa melakonkan watak sebagai Maya, seorang pelajar tahun kedua dalam bidang insurans di sebuah universiti terkemuka. Seterusnya, beliau menyertai barisan pelakon utama filem aksi komedi Adiwira arahan Azizi Chung Adnan, Kapau Terbitan Tayangan Unggul. Lisa melakonkan watak protagonis Siti Nurhasnita dan menyaksikan gandingan pertamanya bersama Zizan Rajalawak. Pada 7 Oktober 2010, Lisa kembali menjayakan watak Mustika Sudirman dalam kesinambungan filem Jangan Pandang Belakang Congkak, Jangan Pandang Belakang Congkak 2 yang masih mengekalkan barisan pelakon asalnya kecuali Shahizi Sam. Beliau ditawarkan membintangi filem Zoo arahan Azari Zain yang mengangkat tema hidupan liar. Lisa melakonkan watak sebagai Sheila, seorang penjaga zoo. Penggambaran filem ini sebahagiannya dijalankan di Zoo Negara, salah satu muzium haiwan yang terkemuka di Malaysia. Beliau kemudian berlakon bersama Razali Hussein dalam telefilm khas Sempena Ramadan yang bertajuk Azan yang disiarkan di TV1. Lisa membawakan watak sebagai Rosa, seorang gadis yang berasal dari keluarga berada yang mengalami trauma setelah terlibat dalam nahas jalan raya. Pada 20 Oktober 2010, beliau memenangi anugerah pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-23 menerusi filem Legenda Budak Setan arahan Syarat Syaran. Kedua-duanya adalah filem gandingan beliau dan Farid. Beliau kembali ke bidang pengacaraan selepas hampir 3 tahun. Lisa bersama Marion Chaunter, Sarah Lian dan Cheryl Samad mengacarakan program sukan 13 episod Mayak Extra Time Bring It di saluran ESPN. Seterusnya, beliau bersama Awal Asyari mengacarakan rancangan Mari Menari di Astoria. Pada April 2011, Lisa memenangi kategori pelakon filem wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2010, menewaskan saingan terdekatnya termasuk Diana Daniela, Liana Jasmai, Maya Karin dan Sha'al Yahya. Beliau juga dicalonkan bagi kategori pelakon TV wanita popular tetapi dimenangi oleh Fasha Sanda. Beliau digandingkan lagi bersama Shahizi Sam menerusi filem sekali lagi arahan Hashim Rejab yang berkisarkan tentang Arman yang menghidap penyakit autisme. Filem ini memperolehi Lisa mendapat pencalonan bagi heroin terhebat di Anugerah Blockbuster yang julung kalinya diadakan dan pencalonan bagi kategori pelakon filem wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2012 serta pencalonan bagi pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-24. Beliau menjadi salah seorang daripada 4 selebriti termasuk Aznil Nawawi, Amy Search dan Low Ngai Yuen yang dijemput untuk menghadiri forum online Meja Bulat 1 Malaysia di Pejabat Perdana Menteri pada Jun 2011. Selain itu, Lisa melakonkan watak antagonis Mila Emilia Rashdan dalam filem drama romantik Ombak Rindu arahan Osman Ali yang diadaptasi daripada novel 2002 dengan judul sama karya Fauzia Asyari. Filem yang ditayangkan pada 1 Disember 2011 turut dibintangi oleh Maya Karin, Arun Aziz dan Bron Palarai ini merupakan kejayaan komersial dan mendapat sambutan meraih kutipan tayangan tertinggi sebanyak 10.90 juta ringgit di belakang filem KL Gangster arahan Syamsul Yusof yang meraih kutipan 11.74 juta ringgit.
Menerusi filem box office ini, Lisa meraih gelaran pelakon pembantu wanita terbaik Anugerah Screen 2012 serta dicalonkan buat kali kedua dalam kategori pelakon pembantu wanita terbaik Festival Filem Malaysia. Pada 29 Disember 2011, Lisa berlakon dalam filem terakhirnya bersama Metroworth Pictures, Papa I Love You arahan Hashim Rajab, lakonan bersama Zalif Siddiq dan Mia Sara Nasuha. Bagaimanapun, filem ini menjadi kegagalan komersial semasa tayangannya di Pawagam. 2012 hingga 2014, teater Tun Siti Hasmah dan Istanbul Aku Datang. Pada awal 2012, beliau memegang watak pembantu dalam kesinambungan trilogi filem yang diadaptasi daripada novel dengan judul sama karya Ahadiat Akashah, Legenda Budak Setan 2, Katerina yang dibintangi oleh Farid Kamil dan Maya Karin. Beliau seterusnya membintangi filem psycho thriller romantik arahan sulung Syafiq Yusof, Saya Amat Mencintaimu bersama Syahizi Sam dan Syamsul Yusof. Lisa melakonkan watak dirinya sendiri sebagai pembantu peribadi dan teman wanita Sam. Filem ini ditayangkan pada 19 Ogos 2012 sempena Hari Raya Aidilfitri, turut dibintangi oleh Neelofa dan Azad Jasmine. Pada November 2012, Lisa menjayakan peranan sebagai Tun dari Siti Hasmah Muhammad Ali, isteri kepada Perdana Menteri Malaysia keempat Tun dari Mahathir Mohamad dalam teater penghargaan Tun Siti Hasmah yang diarahkan oleh Irma Fatima. Beliau dilaporkan menggantikan Era Fazira yang menarik diri daripada projek tersebut kerana kekangan masa dan jadual yang padat. Pelakon lain yang turut menjayakan teater ini termasuk Eja, Esma Daniel dan Nazim Osman. Beliau sekali lagi bekerja di bawah arahan Bernard Chowli menerusi filem Istanbul Aku Datang, terbitan Red Communications, yang mana beliau memegang watak sebagai Dian yang pada asalnya dilakonkan oleh Fazura sebelum menarik diri kerana pertindihan jadual kerjanya. Filem ini turut dibintangi oleh Tomok dan Beto Kushairi dan ditayangkan pada 8 Disember 2012, difilemkan di Istanbul, Turki. Persembahannya dalam filem ini melayakkan beliau memenangi pelakon wanita terbaik di Anugerah Lawak Warna 2013 dan menerima pencalonan bagi pelakon pembantu wanita terbaik di Anugerah Festival Filem Antarabangsa Asia yang julung kali diadakan. Lebih manis lagi, Lisa menyertai senarai aktris hebat yang memenangi gelaran pelakon wanita terbaik Festival Filem Malaysia apabila meraih gelaran keduanya menerusi filem ini pada edisi ke-26. Pada 11 April 2013, Lisa menjadi tunjang utama bersama Anzalna Nasih, Nasha Aziz dan Adria Abdullah menerusi drama Maskara arahan Nizam Zakaria terbitan Kru Studios yang bersiaran di TV1. Lisa menjayakan watak utama sebagai Lin yang dipaksa kahwin dengan lelaki lebih tua dan terpaksa hidup dengan lelaki yang tidak dicintainya. Ia mengisahkan tentang empat jelitawan, Lin, Liza, Hani dan Su yang membentuk satu sistem sokongan sesama mereka dalam berdepan dengan isu keluarga, masalah cinta, persahabatan sehinggalah ke soal rumah tangga. Lisa meminjamkan suaranya bagi watak Smurfette dalam alih suara versi bahasa Melayu bagi filem animasi Amerika Syarikat 2011 The Smurfs untuk siaran di HBO Asia pada 22 Jun 2013. Satu-satunya filem lakonan Lisa dalam tahun yang sama ialah filem ular arahan Jason Chong yang menyaksikan pertama kali beliau berlakon bersama suaminya, Yusri Kru. Pada tahun yang sama, beliau membintangi telefilem Mama Mama Mia lakonan bersama Hanis Zalika yang disiarkan di Astoria pada 30 Mei 2013. Pada 2014, Lisa menjadi rakyat Malaysia pertama yang akan muncul di E! News Asia Special bersama pengacaranya Marian Chaunter, menjadikan beliau ikon dan pemimpin dalam budaya pop. Rancangan ini membawa penonton dan peminat setia Lisa menyelami apa yang tidak pernah dilihat sebelum ini di dalam kehidupan beliau, menampilkan temubual bersama suaminya, Yusri, keluarga, kawan rapat serta mereka yang rapat dengannya. Ia disiarkan di saluran E! Asia pada 13 April 2014. Lisa menyertai artis serantau lain seperti Jay Park dari Korea Selatan, Aaron Aziz dari Singapura dan Ann Curtis dari Filipina. Juga pada tahun yang sama, Lisa melangkah ke bidang muzik buat pertama kalinya apabila beliau merakamkan lagu bersama suami menerusi lagu duet sulung mereka, Kekasih Abadi, yang mana sisi romantis mereka diluahkan dalam seni di mana mereka telah mengabadikan kisah cinta yang berjanji untuk sehidup semati di dalam lagu ini.
Lagu tersebut juga digunakan sebagai lagu tema bagi sebuah program Travelog Passport Cinta Yusri Lisa. Siri sebanyak 13 episod ini mula bersiaran di TV2 pada Mac dan diinspirasikan dengan konsep percutian bulan madu Yusri dan Lisa menampilkan mereka pasangan suami isteri yang mengembara ke seluruh negeri di Malaysia, di mana penonton berpeluang melihat perbezaan perwatakan Yusri dan Lisa dalam merancang percutian bajet mereka. Pada 8 Januari lagu Kekasih Abadi dimuat naik di YouTube rasmi Crew Music. Selain itu, beliau turut meminjamkan suaranya bagi watak Lucy dalam versi bahasa Melayu bagi filem animasi Hollywood 2013 Despicable Me 2 untuk siaran di HBO Asia. Turut meminjamkan suara untuk filem itu ialah Harith Iskandar sebagai Gru dan Nelaidia Senrose sebagai Margot. Beliau diberi kepercayaan oleh HBO Asia sebagai pengacara untuk rancangan HBO Central yang memulakan tayangan perdana pada 27 April 2014. Ini menjadikan beliau sebagai selebriti tempatan pertama yang mengacarakan rancangan itu untuk pasaran Asia. HBO Central merupakan panduan bulanan baru di HBO dan HBO HD yang memberi peluang kepada penonton untuk mengetahui filem-filem Hollywood yang akan disiarkan pada setiap bulan. Untuk musim kedua, beliau digantikan oleh Nabil Ahmad. Lisa kembali menjayakan watak Ayu dalam trilogi terakhir Legenda Budak Setan, Legenda Budak Setan 3, Kashah, Legenda Berakhir Arahan Syarat Syaran. Bersama pelakon berbakat, Fiz Fairuz, beliau membintangi filem seram suspense thriller arahan Jason Chong, Dendam Orang Mati. Lisa memegang watak utama sebagai Lena yang tersedar dari koma selama 2 tahun dan hilang ingatan akibat kemalangan. Ketika menjalani penggambaran filem ini, Lisa mengakui tertekan kerana mengalami sedikit gangguan kerana terbawa-bawa watak Lena yang dilakonkannya. Menurutnya, beliau banyak mengorbankan masanya demi watak Lena lakonannya. Beliau pada mulanya menolak untuk membintangi filem itu. Bagaimanapun, Lisa memberanikan diri menyahut cabaran tersebut atas dorongan dan nasihat agar keluar daripada kepompong lakonan kebiasaannya. Filem beliau seterusnya, Manisnya Cinta di Cappadocia arahan Bernard lakonan bersama Fazura dan Shahizi Sam ditayangkan di Pawagam pada 11 Disember 2014. Namun menerusi filem Dendam Orang Mati melayakkan Lisa menerima pencalonan di Festival Filem Malaysia ke-26 bagi pelakon wanita terbaik. Bagaimanapun rezeki tidak memihak kepadanya apabila anugerah itu dimenangi oleh Fazura. Beliau bagaimanapun tidak dapat memberikan komitmen untuk sebarang promosi Festival Filem Malaysia ke-27 dan hadir pada malam kemuncak kerana beliau syarat mengandung. Pada Oktober 2014, Lisa dilaporkan bakal mengarahkan filemnya sendiri sempena sambutan Hari Wanita Antarabangsa dan bakal menduduki kerusi pengarah untuk projek Ikal Mayang ketiga dijadual untuk tayangan pada 8 Mac 2015. Walau bagaimanapun, senarai barisan pelakon yang terlibat masih belum didedahkan oleh pihak penganjur yang ingin merahsiakan perkara ini pada masa itu. Pada bulan yang sama, beliau bersama Tony Yusof dan Nadia Akilah mengambil bahagian dalam pementasan ketiga bagi teater musical P. Ramli The Musical arahan Adlin Aman Ramli dan Zahim Al-Bakri yang diadakan di Istana Budaya pada 3 hingga 12 Oktober di mana Lisa melakonkan watak sebagai Junaida Haris. Pada 1 November 2014, Lisa memenangi anugerah pelakon wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-26 menerusi watak lakonannya sebagai Dian dalam filem Istanbul Aku Datang arahan Bernard Chauli. Beliau menewaskan saingan terdekatnya seperti Diana Daniela, Umi Nazera, Sharifah Amani dan Kalpana Sundraju. 2015 kini, Suamiku Encik Perfect 10, Cicak Men 3 dan terus aktif berlakon. Lisa memulakan lembaran 2015 dengan filem terbaru lakonannya, Suamiku Encik Perfect 10 yang sekali lagi memperlihatkan beliau berimej muslimah sekaligus menggandingkannya bersama Aaron Aziz buat kali kedua. Kali terakhir mereka Lisa dan Aaron berlakon bersama ialah pada 2011 menerusi filem Ombak Rindu arahan Osman Ali. Dalam filem arahan Muhammad Feroz Abdul Kadir ini, Lisa melakonkan watak Alia Azmian, seorang pelajar yang terpaksa berlakon sebagai pasangan suami isteri dengan Zarif Daniel selama seminggu di Malaysia selepas menggandungkan anak bersama teman lelakinya. Seterusnya, Lisa muncul dalam filem lakonannya bersama Zizan Razak, Cicak Men 3 arahan suaminya Yusri Kru dan arahan bersama oleh Gaz Abu Bakar menemui penonton di Pawagam pada 12 Mac 2015. Beliau menggantikan Fasha Sanda yang berlakon dalam 2 filem terdahulu dan memegang watak sebagai Linda, isteri kepada Man, Cicak Men.
Selepas suamiku Encik Perfect 10 dan Cicak Men 3, Lisa muncul pula menerusi filem muzikal arahan Osman Ali bertajuk Sinaran yang menggabungkan tiga negara, Malaysia, Singapura dan Indonesia. Filem yang dinamakan Sempena Lagu Nyanyian Datuk Sheila Majid dengan judul sama ini ditayangkan pada 26 November 2015 turut dibintangi oleh Izara Aisyah, pelakon Singapura Sharif dari kumpulan Sliek dan pelakon Indonesia Evan Sanders. Dalam filem ini, Lisa melakonkan watak Sheila, pelajar baharu kolej yang belajar mengenai cabaran dalam menjalani kehidupan dan dalam perhubungan cinta. Filem ini merupakan filem kedua Lisa di bawah arahan Osman selepas Ombak Rindu dan ia juga memerlukan beliau belajar menari. Pada April 2016, beliau bersama suami, Yusri mengacarakan rancangan Ibu Bebe Dia di saluran Astroria, sebuah rancangan yang menyingkap perjalanan saat manis Lisa dan Yusri bergelar ibu dan bapa dan mengupas kebenaran yang terselindung di sebalik tradisi yang terdapat di seluruh dunia. Pada majlis pelancaran Ibu Bebe Dia, Lisa dan Yusri tidak berhasrat memberi hak eksklusif kepada mana-mana stesen televisyen termasuk Astro untuk mendedahkan gambar anak sulung mereka Yahaira Lein. Pada 14 Mei 2016, Lisa membintangi bersama pelakon senior Didi Alias dan aktor yang sedang meningkat naik, Syafiq Kyle dalam telefilm berjudul Syahadah yang hilang arahan Gaz Abu Bakar yang berkisarkan mengenai seorang wanita tua yang merupakan bekas penari istana yang membela saka. Ia bersiaran menerusi slot karya 12 di Astro Citra. Beliau meneruskan rentetan kerjasama dengan Bernard menerusi telefilm Kontena Ana yang memulakan tayangan perdana menerusi slot Citra eksklusif di Astro Citra dan Astro Mustika HD pada 12 Ogos 2017 berlatar belakangkan tahun 2001 di Miri, Sarawak di mana perceraian melalui SMS berlaku kepada Ana dan dia bertekad untuk membetulkan keadaan. Ini menjadikan Lisa satu-satunya pelakon telefilm ini yang mana beliau turut mengolah jalan cerita. Beliau bersama suaminya mengacarakan Ibu Bebe Dia musim kedua. Lisa dan suaminya, Yusri berangkat ke Sepanyol bagi menjalani penggambaran music video Abang Nak Tegur, nyanyian usahawan kosmetik Alif Syukri Kamar Zaman dan Nur Sajat. Muzik video ini mendandakan percubaan sulung Lisa di belakang tabir sebagai kru penerbitan yang mana beliau berkhidmat sebagai pembantu penerbitan dan pembantu pengarah kedua. Pada Mac 2018, Lisa dan suami menjadi tetamu jemputan rancangan terbitan Min TV 7 Kata Serasi yang dihoskan oleh Diana Daniela dan Nazrudin Rahman. Lisa berlakon dalam drama Jibril arahan Megat Syahrizal yang diterbitkan untuk platform digital oleh Viu dengan kerjasama Media Prima Berhad memegang watak sebagai Mona. Pelakon lain yang terlibat termasuk Tony Yusof, Ariel Zafril, Zahiril Azim dan Sangeeta Krishnasmi. Beliau merupakan salah seorang pelakon utama telefilm Gang yang ditayangkan di Astro First Exclusive memegang watak sebagai Mariam. Ia turut dibintangi oleh Nadia Nisa dan Sherry Al-Haddad dan menjadi lakonan terakhir beliau sebelum berhijab. Pada tahun 2020, Lisa muncul dalam telefilm 6 hari yang menjalani penggambaran semasa Perintah Kawalan Pergerakan Berikutan Penularan Pandemik COVID-19 di Malaysia. Ia turut dibintangi oleh Neelofa dan Arun Aziz. Telefilm ini memulakan tayangan perdana di Astro Citra pada 13 Jun 2020. Pada 28 Julai beliau menjayakan peranan utama bersama Farid Kamil dan Syahnaaz Ahmad dalam Pelindung Seorang Puteri adaptasi dari novel 2018 bertajuk sama karya Mia Keith. Ia mengisahkan Rose yang membawa diri jauh daripada keluarga setelah difitnah kerana sering diekori oleh pengendap misteri walaupun dia sendiri sebenarnya tidak pasti akan identiti pengendap misteri tersebut. Ini merupakan projek penyatuan semula Lisa dan Farid dalam tempoh 10 tahun sejak V3, Samseng Jalanan dan Lagenda Budak Setan yang kedua-duanya dikeluarkan pada 2010. Kehidupan peribadi. Lisa Surihani dan bekas penyanyi kumpulan Crew, Yusri Abdul Halim mengakhiri perhubungan cinta mereka dengan majlis perkahwinan yang berlangsung selepas solat asar pada 23 Februari 2012 di Masjid Tuanku Mizan, Putrajaya dan majlis resepsi berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya pada 26 Februari. Sebelum ini mereka mengadakan sidang akhbar perkahwinan mereka di Marriott Hotel dan Spa Putrajaya. Mereka tidak bertunang sebaliknya terus bernikah pada 23 Februari. Lisa dan Yusri sebelum ini dilaporkan enggan menjadikan hubungan mereka seumpama cinta monyet sebaliknya mahu hubungan yang lebih matang.
Sebuah dokumentari eksklusif sebanyak 2 episod mengenai kisah cinta pasangan itu sejak dari awal perkenalan sehingga perkahwinan telah disiarkan secara eksklusif di Astroria Paat 25 Februari 2012. Turut hadir ialah ibu bapa Yusri Abdul Halim Kamal dan Zarina Abdul Wahab Fennel serta abang sulung Norman Abdul Halim serta ibu Lisa, Siti Amira Ahmad. Lisa dan Yusri menyambut kedatangan cahaya mata sulung mereka, Yahaira Lien yang dilahirkan pada 15 September 2015 pada tahun berikutnya, beliau hamil anak kedua. Pada 23 April 2017, beliau melahirkan anak keduanya, seorang bayi lelaki kira-kira jam 7.10 pagi dan berada dalam keadaan sihat serta stabil dan ditempatkan di Wad Pusat Perubatan Pantai, Bangsa. Pada 1 Mei, pasangan ini menamakan cahaya mata kedua mereka sebagai Yusof Leon sempena majlis tahnik bayi kedua mereka. Bapa Lisa, Muhammad Mahbob meninggal dunia pada 31 Oktober 2008 akibat kanser paru-paru, meninggalkan beliau dan adik-beradiknya di bawah jagaan ibunya. Beliau ialah peminat setia kru dan pernah menjadi penari latar kumpulan ini. Pada 11 Januari 2013, Lisa mengalami kerugian sejumlah RM50,000 selepas kad ATM miliknya disalahgunakan oleh individu tidak bertanggungjawab. Berkutan kes tersebut, beliau dan ibunya, Siti Amirah membuat laporan polis berkenaan kehilangan wang dari akaun banknya. Beliau merujuk kepada pihak bank dan dimaklumkan kad ATM beliau tidak boleh digunakan lagi kerana telah disalahguna oleh individu lain tanpa pengetahuannya. Kejadian yang berlaku pada Jumaat jam 10.30 pagi apabila ibu Lisa ingin mengeluarkan sejumlah wang di mesin ATM di sebuah bank di Seksyen 9, Bandar Baru Bangi dan mendapati duit yang disimpan sudah tiada dalam akaun. Lisa kemudian menyatakan rasa bersyukur apabila pihak polis berjaya menahan seorang kaki tangan bank wanita yang menceroboh akaunnya sehingga mengakibatkan kehilangan wang berjumlah RM50,000 dan memberinya pengajaran untuknya lebih berhati-hati pada masa depan. Pada Jun 2019, Lisa mengumumkan telah bertudung selepas pulang dari mengerjakan umrah di Mekah, Arab Saudi. Beliau telah memuat naik beberapa keping gambarnya ketika berada di sebuah acara di laman Instagramnya. Menurut Lisa dalam temuramah bersama Astro Awani, keputusan beliau untuk bertudung bukan atas nasihat Yusri, namun masih berusaha untuk mencari hidayah dan keputusan memakai hijab bukan perkara mudah. Pada 15 Jun 2021, Lisa dikurniakan anak ketiga iaitu anak lelaki keduanya yang dilahirkan sempena hari lahir suaminya, Yusri yang ke-48. Di dalam media, Lisa dikenali sebagai seorang pelakon yang bebas dari kontroversi, malah beliau diberi julukan Malaysia Sweetheart oleh media tempatan. Berdasarkan dari satu ulasan oleh Muhammad Al-Qayyum Azizi dari M-Star Online mengenai lakonannya dalam Dendam Orang Mati, beliau berkata, watak Lena adalah paling terbaik yang pernah dibawa oleh Lisa sepanjang kerjaya lakonannya dan tidak hairan sekiranya beliau merangkul trofi pelakon wanita terbaik selepas ini. Selain penampilan media elektronik, Lisa juga membuat penampilan media cetak sebagai penghias muka depan untuk beberapa majalah termasuk Mingguan Wanita, Media Hiburan, Intern, URTV dan Remaja dan Akhbar termasuk Berita Harian, Utusan Malaysia, New Straits Times dan The Star. Sepanjang 2 dekad tahun berkecimpung dalam bidang lakonan, Lisa tidak meletakkan dirinya sebagai status primadona atau diva, namun percaya setiap tanggungjawab mempunyai tekanan tertentu. Filmografi. Film. Drama. Telefilm. Teater. Television. Videografi. Endorsement. Kedermawanan dan penajaan. Populariti masa Lisa Surihani telah memperlihatkan beliau menjadi duta dan jurucakap bagi pelbagai produk termasuk jenama kosmetik antarabangsa Garnier, jenama minuman buah-buahan Marigold Peel Fresh serta produk penjagaan pergigian Oral-B dan juga sebagai duta Courts bersama Harith Iskandar. Selain itu, beliau juga menjadi duta dan jurucakap untuk pelbagai jenama tempatan dan antarabangsa antaranya termasuk Lip Asia Color, Fresh Look WeChat, Rizona dan Sophie Bodai Fit. Pada tahun 2012, Lisa ialah antara individu yang telah dipilih menjayakan kempen Saya Pilih Malaysia yang dianjurkan oleh Kerajaan Malaysia, selebriti dan tokoh terkemuka yang terlibat termasuk Datuk Siti Nurhaliza Aizat Amdan, Reshmanu, Su Winchi dan bekas Perdana Menteri Tun Dari Mahathir Mohamad.
Beliau bersama-sama dengan Fahrin Ahmad menjayakan Kempen Shell Eco Marathon Asia 2014 dengan memulakan cabaran memandu selama 2 hari di Lembah Klang dari 15 dan 16 Januari 2014. Beliau ialah antara selebriti yang mengambil bahagian dalam Kempen Larian Amal Tanda Pagar Anak-anak Malaysia Walk 2016 yang diadakan pada 14 Ogos 2016 anjuran Star Media Group Berhad dan Eko. Selain Lisa, selebriti lain yang terlibat termasuk atlet bina badan Sazali Samad, pereka Datuk Jimmy Choo, pelawak Haris Iskandar dan pengacara Elaine Dali. Pada 21 Februari 2017, Lisa telah dilantik sebagai Duta Muhibah bagi Tabung Kecemasan Kanak-Kanak Antarabangsa Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Cawangan Malaysia. Peranan ini memperlihatkan beliau mengatasi isu termasuk keganasan terhadap kanak-kanak, buli siber, penderaan, eksploitasi seksual dan keselamatan digital. Ditanya mengenai pemilihannya sebagai Duta Daru UNICEF Malaysia, beliau berkata, "Saya teruja selepas dipilih menjadi duta kepada organisasi terbesar dunia ini dan sedar ini merupakan satu tanggungjawab berat. Namun, tugas ini tepat pada masanya memandangkan saya juga seorang ibu dan mempunyai pengalaman luas dalam kerja-kerja sukarelawan sebelum ini terutama semasa di alam persekolahan lagi." Beliau juga merupakan salah seorang duta Kempen Amps Against Predators anjuran RAGE bagi menangani isu berkaitan penderaan seksual kanak-kanak. Beliau bersama Haris Iskandar, Fahrin Ahmad dan Hani Madu mempromosikan seminar kesedaran jenayah seksual kanak-kanak Hentikan yang diadakan pada Mac. Pada 2 April 2018, RAGE dan SP Setia telah melantik Lisa sebagai Duta Kempen Tanda Pagar Stand Together National Kindness Week yang bertujuan bagi membendung gejala buli di sekolah dengan 300 sekolah mengambil bahagian. Pada Julai 2018, Lisa bersama selebriti tempatan termasuk Farhadia dan Wanya Hasrita berkongsi rasa sedih terhadap peristiwa yang menimpa kanak-kanak Adam Raikal yang dilaporkan hilang diculik sebelum dijumpai mati di rumah pengasuhnya di Kampung Nakhoda, Batu Caves, Selangor. Beliau menyertai kursus selama 2 hari bersama Cyber Security Malaysia dan menerima sijil Certified Information Security Awareness Manager pada Ogos 2018 bagi membantu ibu bapa muda dan memberikan pemahaman mengenai penggunaan gadget di kalangan kanak-kanak. Anugerah dan pencalonan. Sejak 2008, Lisa Surihani telah meraih 3 trofi Festival Filem Malaysia di mana beliau memenangi kategori pelakon harapan wanita terbaik di Festival Filem Malaysia ke-21 menerusi filem I'm Not Single dan pelakon wanita terbaik menerusi filem Legenda Budak Setan pada 2010 dan Istanbul Aku Datang pada 2014. Di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2010, beliau memenangi pelakon filem wanita popular menewaskan Diana Daniela, Liana Jasmai, Shah Al Yahya dan Maya Karin. Beliau menerima Anugerah Persembahan Komedi Terbaik di Anugerah Lawak Warna 2013 menerusi hasil kerjanya dalam filem Istanbul Aku Datang. Selain itu, beliau juga menerima pencalonan pelakon wanita terbaik di Anugerah dan Festival Filem Antarabangsa ASEAN 2013 menerusi filem sama namun dimenangi oleh pelakon Filipina Alessandra De Rossi. Pada tahun 2014, beliau menerima pencalonan di Anugerah Nickelodeon Kids Choice bagi kategori Favorite Asian Act tetapi tewas di tangan penyanyi Hong Kong, GEM. Single, diterbitkan oleh Wikipedia. I'm Not Single ialah filem Malaysia tahun 2008 arahan Pierre Andre. Filem ini mula ditayangkan di Pawagam pada 24 Julai 2008. Sinopsis. Filem I'm Not Single mengisahkan tentang perkahwinan paksa yang diatur oleh kedua-dua ibu dan bapa Adam dan Maya. Maya dan Adam terpaksa berkahwin atas kemahuan masing-masing. Sebelum dipaksa berkahwin dengan Adam, Maya telah mempunyai kekasih yang bernama Dani dan mereka mencintai antara satu sama lain. Selepas berkahwin, Maya dan Adam dikehendaki berbulan madu di sebuah banglo warisan kepunyaan keluarga Adam. Walaupun berlaku konfrontasi hebat antara pasangan tersebut tetapi dalam masa yang sama Adam dapat mengenali Maya secara lebih dekat. Adam berjaya mengetahui segala pantang larang isterinya itu termasuk tabiatnya mengigau berjalan pada setiap malam yang tidak diketahui oleh Maya dan kekasihnya, Dani. Rahsia ini diceritakan oleh Adam dalam sepucuk surat ditinggalkan untuk Maya selepas mereka bergaduh sekembalinya di rumah keluarga Maya berikutan kematian neneknya.
Rupa-rupanya Adam telah menceritakan rahsia Maya itu ketika Danny datang untuk menemui Maya bagi melepaskan rindunya. Dalam pada itu, Danny berkenalan dengan Lisa ketika menolong untuk membaiki motosikalnya yang rosak di tengah jalan. Secara kebetulan juga motosikal Adam turut mengalami kerosakan. Mereka terpaksa berteduh daripada hujan di bawah jambatan dan bermalam di rumah kosong. Setelah mengenali Danny sebagai lelaki baik dan mengetahui kisah percintaannya yang terhalang dengan Maya, sebelum berpisah Lisa telah memberikan harapan kepada Danny. Mengikut gambar album yang diceritakan oleh Maya, Danny dan Lisa kemudiannya berkahwin. Selepas mengetahui isi hati sebenar dan sikap bertanggungjawab Adam terhadapnya, Maya kemudian melupakan Danny dan mencari suaminya itu untuk meminta maaf atas segala kesilapan dilakukannya. Maya dan Adam kini menunggu kelahiran anak sulungnya. Pelakon Farid Kamil sebagai Adam, Lisa Surihani sebagai Maya, Awal Asyari sebagai Danny, Intan Ladiana sebagai Lisa, Ahmad Idham sebagai Ahmad, David Teo sebagai David, Datuk Jalaluddin Hassan sebagai Borhan, Fadilah Mansor sebagai Jun, Hafizuddin Fazil sebagai Gani, Azna Hamid sebagai Su, Rumina Sidik sebagai Nenek, Chad Farish sebagai Psycho. Sambutan. Filem ini dikeluarkan pada 24 Julai 2008 dan mendapat kutipan sebanyak RM1.391 juta.